Hey, what's up guys? Hari ni kita nak buat 4 menu air untuk buka puasa. Get ready, jom kita start. Okay, first up, air cabaang. Okay, resipi cabaang ni aku buat simple sikit. Aku just panaskan setengah cawan gula merah yang ni kat supermarket ada jual. Dengan satu cawan air, kacau sampai dia mendidih. Kemudian kita campurkan satu tin susu cair dengan satu tin fresh milk. Lepas tu tambahlah 3 sudu susu pekat manis. Lepas tu ais, jangan lupa benda penting bulan puasa. Lepas tu kita tuangkan kita punya sirap gula merah tadi. Masukkan cincau dan juga biji selasih. Lepas tu barulah kita tuang kita punya adunan susu ni. Lepas tu boleh minum sejuk-sejuk. Sedapnya. Okay, next up, mangga susu. Okay, benda paling penting bila nak buat mangga susu ni adalah pemilihan mangga. Make sure korang beli mangga yang betul-betul masak. Kita potong mangga tu. Lepas tu kita masukkan dalam blender dengan ais dan juga susu pekat dalam 2-3 sudu macam tu. Tambahkan air satu cawan. Lepas tu kita blend sampailah dia. Wah, cantik rupanya. Lepas tu kita boleh letakkan ais dalam kita punya cawan. Letakkan susu cair sikit kat bawah nak bagi cantik dan juga creamy. Barulah kita tuang kita punya mangga kat atas and letakkan potongan mangga lagi. Kacau. Aku macam jahat je. Banyak kacau hari ni nak bagi korang telio. Okay, next up, kelapa gula Melaka. Okey, air kelapa gula Melaka ni sangatlah senang nak buat. Korang just cairkan satu keping gula Melaka. Lepas tu rebuskan dengan selai daun pandan sampai dia pekat sikit. And then kita letakkan ais dalam cawan. Lepas tu tuanglah kita punya sirap gula Melaka kita dulu. Barulah kita letakkan air kelapa yang fresh ni. Air kelapa ni yang kosong eh. Jangan letak gula lah, sebab dah ada gula Melaka dah tu. Lepas tu kacau. Serius weh. Yang ni antara paling best lah. Dia memang sejuk anak tekak bila minum. Alright, finally sirap Bandung float. Okey, air sirap Bandung float ni pun senang juga nak buat. Korang just letak ais dalam cawan. Lepas tu tuangkan sirap ke atas. Sirap tu lebih sikit lah, barulah sedap. Lepas tu kita letakkan air aiskrim soda bagi dia membuih penuh sampai ke atas. Lepas tu kita letakkan aiskrim vanila dengan susu cair. And then tu je lah, sedia untuk dihidang. Nak buka puasa lambat lagi eh. Harap bersabar everyone. Teruskanlah berpuasa. Selamat mencuba.